nih oke bangi mukbang deh mukbang seafood tadi hai pun mau bangi tuh lo nih di patah deh patah di tong nago nago tong nago ini tuh di tuning nih bak soho ha bak seafood Seafood lah. Ha, seafood. Seafood lah. Seafood ni dah je bagi pada ke hudis utung gapo di patah di town ni. Pasal ni tengah akep pun. Mukbang. Apa? Mukbang. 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 So home nak pi mai di town ni kena boleh makan ni dah. Hai pun gang ni. Oh lala. Mukbang seafood Thai. Oh, boleh pala sikit tu. Aduhlah. Ni, orang panggil mukbang dah. Mukbang seafood Thai ni. Okay, nanti dah kita main kek. Terang macam kecap dah. Terang kecap. Wah, ya lu. Semana dah. Sudah, sama. Naga. Sam. Naga. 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 Oh, menarik, menarik. Meletak, meletak. Tak dah. Nanti. Hati pulak. Sudah sama. Pulak dah. Hmm. Ada. Ah, bismillah, Mak. Bismillah, Mak. Bismillah. Hmm. Enak, Mak. Dah agak. Eh, kita dah pergi rumah sekarang dah. Tengok dulu dah. Ada dah masuk ke. Ya tu. Ada lagi jauh belakang kita ni patah dah. Kami kita makan dah pergi rumah. Ada lagi jauh dah. Pada lagi lah ni dah. Ya patah tong ni. Patah tong ni ano yo. Kodi hadio ni ha. Baru. Bagai tele ni baru. Baru. Baru nak abi, nak pergi baru tu mu. Jadi gini. Itu patah tong ni bagai sudah aja deh. Dah sutong ni atau rumah kita boleh buat banyak dah. Boleh buat bed ni tu. Bagi kerabu lah. Pak mau boleh buat tu pak hutong dah. So ge mali yo wahai ya pak hutong. Dah nak oh. Hutong dah. Ni mungkin kata ada sutong dengan iki haja lah. Banyak ada apa lagi? Ada utang. Kepah. Ada banyak, banyak. Dia pakai atas tong ni dah. Banyak. Atas tong ni soho lah habis ni. Kek. Kek pas segar. Ni alih. Kenapa dia mesti? Dah. Tutung segar. Dah. Tidak mahu itu. Tidak tahu. Dia panggil dia tarik. Tang tarik. Tang tarik. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu.